Jadi lah number one. Just do exact sama macam ni ya, garis jawapan. Selai di sana. Nama saya Machi dua tiga long o enchi long ke tolong dan ke
Kira siap ke? Tak. Ma, na, mana mana, pada, pada, ni, ni, tujuh. Terima kasih.
Tolón. Sekolah itu ada di kolektif. Okay, good. Mitra? Almost. Number? 9. Shavina? My number 8. Okay, faster.
number 10. Are you done? Teacher, I done. Okay, Nusra? Almost. When will you finish, Nusra? Okay, done. Okay, all done? Yeah. Yes. Okay. Okay. So, kita masih ada 5 minit lagi. Okay. Soalan ni awak tak payah tulis. Jawab sahaja. Okay. Nombor 1 kita ikutlah. Spread dulu. Pasti. Tolong pastikan nama. Ashprit, nombor 1. Ashprit. Nombor 1, A, B, C, D. Mana satu betul? C. Okay. Tolong. C, betul. Okay, nombor 2, Mitra. Para. Minta para. Tolong para hadiri. Oh, jangan para di jangan Mitra jawab, Mitra yang kena jawab. B Ashprit, Mitra, bagi Mitra jawab. Ashprit, jangan ma tong sampai. Jangan. Dekat sini ada jangan. Berapa ramai Mitra? Seorang saja Mitra kan? Bagi Mitra jawab. Jangan. Jangan. Jangan pada tolong, hadiri. Tolong. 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 Tolong ke? Usah. Usah? Para hadiri. Minta. Para minta. Okey, minta. Okey, nombor 3. Shavina. D. Tolong. Nombor 3. Okey, betul. Nombor 3 D. Nombor 4 Cikgu Ashprit. Ashprit boleh duduk Ashprit. Nombor 4 jawapan apa Ashprit? Minta. Ya ke?
Bisa kamu membawa masa dengan nombor empat jawapan apa Ashfi? Yang tidak berfaedah ini. Sila kamu membuang masa dengan lakukan kerja ini. Ashfi, nombor empat jawapan jemput. Okey, bagus. Nombor lima Mitra. Sila no tolong. Tolong? Tolong. Tolong? Minno sila sila. Sila kamu membuang masa. Sila kamu membuang masa. Usah-usah. Usah. Dia main teka je. Okay, nombor lima usah. Okay, nombor enam. Nombor enam. Tiga. Dua. Tiga. Nombor B. Nombor 6 B. Usah. Jemput tuangkan. Saya jelas. Okay. Nombor 6 A. Nombor 7. Nombor 7. Ashfriq nombor 7. Tolong. Nombor 7 tolong. Nombor 8 Mitra. Sila. Sila, A. Okay, nombor 9, Sharvina. Sila, jangan. B. B. Yeah? Ma. B. Minta. Minta. Okay, B. Nombor 9, B, betul. Nombor 10, Ashfriq. Sekejap, eh. Yeah, you too. Nombor 10, Ashfriq. Ashfriq. Jangan berebut-rebut semasa menaik bas. Okay, bagus. Nombor 11, Mitra. Minta. I mean, what do you call? Tolong. Makan. Ajak makan. Usalah. Ajar makan apa? Meminta dia makan. Jemputlah makan kuih-kuih. Jemput. Bila ajar makan, kita cakap jemput. Okey, nombor 12. No. D. Jangan. Jangan? Eh? Tolong. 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 Okey, 13 Ashfriq. Jangan. Jangan, betul. 14. Sedarkan nama. Tolong. No. Minta. Minta. 14 minta. 15. 15. Mana? 15. A. A, okay, bagus. 16, Ashfriq. Sila masuk ke dalam bilik. Sila, okay. 17, Mitra. Tolong. Tolong membuat perkara yang menyusahkan orang lain. Mitra. 17, harap, Mitra. Harap. I don't know what it's called. Sila. Membuat perkara yang menyusahkan orang lain. Menyusahkan orang lain benda bagus ke? Usah. Okay, 18, Sharvina. Jemput. Jemput kejadian. Sila. Sila. Haraplah. Harap kejadian sebegini tidak akan berulang lagi. Okey, 19 Ashfriq. Jangan
Harapkan kawan kawan jaga kebersihan sedang belajar. Tolong jaga kebersihan taman. Fine. So jawapannya A. Okay, last yang akhir sekali Mitra. Mitra. Hear me? Ya, Mitra. Apa jawapan? Harap ganggu kawan kamu. Awak ganggu kawan benda yang bagus. Awak harap. Minta. Jangan ganggu kawan kamu yang sedang belajar di dalam kelas. Faham? Faham. Okey, jadi hari ni tadi kita belajar kata perintah. Kata perintah ada berapa? Tiga. Ada tiga. Satu apa? Awak sudah tuliskan Kata. Tadi? Melarang. Melarang. Menjemput. Menjemput. Meminta. Meminta. Jadi kata perintah ada tiga. Melarang, menjemput dan meminta. Dan awak kena ingat kata kunci. Kalau ada perkataan-perkataan seperti tolong, usah, minta, sila, itu adalah kata apa? Kata apa? Kata perintah. Kata perintah. Okey, jadi itu saja untuk hari ini. Kita jumpa lagi minggu hadapan masa yang sama ya. Eh? Okey. Okey, so good night. Bye-bye. Good night. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.